Tapi sebenarnya Tuhan sebenarnya dia bagi ujian tu kepada orang yang boleh sebenarnya terima. InsyaAllah abang tabah nanti, insyaAllah kita sebenarnya boleh berdoa, sentiasa berdoa. InsyaAllah Tuhan boleh bagi keajaiban, boleh untuk menyembuhkan abang. InsyaAllah kita sama-sama berdoa. Ini pun kita sampaikan juga sumbangan daripada pihak Masjid Taman Purajaya lah. Kita pun ada daripada orang, sumbangan orang bagi kat kita, kita carilah mana-mana orang yang memang sangat-sangat layak. Macam abang ni memang sangat layak lah kita datang. InsyaAllah kita bagi tu ada pampers, ada juga sedikit barang-barang makanan kan untuk abang ni, insyaAllah. Dan ada juga sedikit sebenarnya ada sedikit kuang tunai lah daripada masjid sebenarnya kita bagi untuk abang. Bolehlah tampung-tampung, tak banyak pun tapi insyaAllah bolehlah tampung-tampung, insyaAllah ya. Firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud orang yang membelanjakan hartanya pada jalan agama Allah kemudian mereka tidak mengiringi apa yang mereka belanjakan itu dengan perkataan membangkit-bangkit pemberiannya dan tidak pula menyinggung atau menyakiti pihak yang diberi, mereka beroleh pahala di sisi Tuhan mereka dan tidak ada kebimbangan daripada berlakunya kejadian yang tidak baik terhadap mereka dan mereka pula tidak akan berduka cita. Surah Al-Baqarah ayat 262. Okey, hari ini saya berada di Pulau Raya, Numpur Makmur. Ya, di Numpur Makmur. Jika anda kenal ni abang ni, sebenarnya sebelum ni kita pernah pergi melawat abang ni di Taman Tualang Indah Mentakap. Dulu saya pernah upload video abang ni. Masa tu ada isteri dia lagi, arwah isteri kan ada lagi. Masa tu cancer terbagi. Lepas tu sekarang apa dah sebulan dah meninggal kan? Sebulan isterinya dah kembali ke rahmatullah, dah meninggal sebulan lebih. Jadi abang ni pun dah tak duduk lagi sana, tak duduk sana dah. Duduk sana, duduk di sinilah. Dia numpang di rumah abangnya di sini. Jadi kesulitan abang ni sekarang ialah tahap 5 buah pinggang. Kalau ikut doktor dah 3 kali sepatutnya pergi ke sana, tapi ialah kesulitan lah nak pergi ke sana, nak pergi buat temujanji doktor. Cara abang ni pun macam ni, tak boleh nak bergerak. Kita hari ni dengan Masjid Temujaya sebenarnya datanglah untuk beri sikit sumbangan. Jadi hari ni kita bawa lah sikit. Sebenarnya ada bantuan daripada sahabat kita daripada Kuantan, dia ada bagi sikit duit sikit lah. Dengan apa, ada juga sahabat kita daripada Temujaya sendiri, ada juga bagi sikit duit dengan kampung dengan sikit-sikit barangan untuk abang lah. Barang-barang ni pun sebenarnya kita dapat daripada penyumbang-penyumbang yang berikan kepada masjid dan kita bagilah, bagi-bagikan kepada mereka yang kita kira layak. Kesulitan yang abang ni harungi untuk cuci buah pinggang itu yang sepatutnya dibuat sekarang. Doktor pun dah beberapa kali bagi amaran sebabnya bahaya, sepatutnya pergi. Tapi kesulitan itulah abang ni, benda-benda tu semua menggunakan kos. Cuci berapa ratus lah kalau buat sendiri? RM3,000 sebulan kos untuk cuci. Sebab tu dia kena memohon, mungkin dengan mu'ib, dengan zakat. Cuba memohon, sekarang ni cuba memohon untuk itu. Kalau kita ada sok-sok ke apa, dia boleh sebab itu. Tapi tak ada, abang memang tak ada langsung buat itu semua. Abang tak ada, memang kena ikhtiar cara tu lah. Cara untuk memohon bantuan daripada mu'ib kalau dapat kan. Tapi abang nak ambil borang eh. Mendoakan semoga Allah memudahkan kelulusan itu. Kita sampaikan sikit apa sahabat kita ni daripada Kuantan sebenarnya. Saat ni memang dia ada bagi, kita sampaikanlah kebangan daripada dia. Dan satu lagi sahabat kita daripada Temujaya, kita ada bagian sikit untuk abang. Tak banyak pun tapi boleh menampung-nampung untuk mengurangkan sikit pembelanjaan ni apa, untuk abang gunakan lah. InsyaAllah ni ada barang-barang ni pun kita pun dapat sebenarnya daripada ni lah, yang menyumbang hamba-hamba Allah yang infakkan barang untuk kepada Masjid Temujaya dan kita sampaikan untuk orang yang perlu. Encik Kamaludin lah, insyaAllah. Okay. Itu rezeki macam tu lah, masing-masing abang diuji cara macam ni. Ada orang lain cara macam lain, macam-macam cara ujian yang diterima. Kita doa lah semoga Allah mudahkan urusan abang selepas ini, insyaAllah.
Al-Fatihah.